Ya, Tanzri. Berro. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Tanzri Speaker memberi peluang kepada saya untuk mengambil bahagian bagi mengutarakan beberapa perkara berkait dengan perbahasan kita pada petang ini. Sebelum kita dikemukakan tentang pindaan Akta Kawalan Harga bagi pindaan 2017 ini, pada tahun yang lalu, pada bulan Ogos pada tahun yang lalu, pihak Kementerian Perdagangan telah menyatakan bahawa Kementerian dalam proses mengkaji semula Akta Kawalan Harga ini dan juga anti pencatutan 2011 kerana mendapat dakwaan daripada Persatuan Peniaga bahawa akta ini telah menyekat kebebasan mereka untuk berniaga dan juga tidak merangsang pelaburan. Dan saya dapati pihak Yang Berhormat Menteri telah pun menyebut tentang ingin mewujudkan satu mekanisme baharu sebagai jalan penyelesaian kepada pihak peniaga dan juga pengguna supaya kedua-dua pihak ini rasa selesa dan wujud win-win situation ini. Persoalannya, berdepan pula dengan pindaan akta ini untuk pindaan 2017 ini, apakah mekanisme baharu yang telah disebutkan itu telah pun ditemui dan telah pun direalisasikan bagi mengatasi isu berbangkit antara pihak peniaga dan juga pihak pengguna? Apakah pihak kementerian telah benar-benar turun ke padang, bertemu dengan pihak peniaga, berbincang dengan pihak pengguna dan membuat kajian yang teliti untuk menyediakan pelan penyelesaian yang efektif supaya dapat mengatasi semua sungutan-sungutan yang berbangkit yang telah pun ditimbulkan? Tan Sri Yang Dipertua, meskipun tadi disebut bahawa Akta Kawalan Harga dan juga anti pencatutan ini yang dikuatkuasakan pada 1 April 2011 yang lalu adalah penting untuk melindungi pengguna daripada peniaga yang tidak bertanggungjawab, yang menjual dengan harga yang melambung tinggi, yang tidak munasabah. Tetapi persoalan yang besar di situ ialah bukan saja pada pindaan akta, tetapi sejauh mana penguatkuasaan dan pemantauan yang telah dilakukan oleh pihak kementerian yang mengambil tindakan terhadap pelanggaran-pelanggaran yang dilakukan oleh pihak yang tidak bertanggungjawab, sebahagian daripada peniaga-peniaga yang tidak bertanggungjawab ini. Sebab mungkin sebahagiannya memaparkan tanda harga, mempamerkan tanda harga. Tetapi saya lihat di sana ada peluang untuk berlakunya manipulasi terhadap tanda harga yang telah pun dipamerkan itu untuk menyorok dan menyembunyikan harga sebenar dengan memperdayakan pihak pengguna yang mungkin tidak menyedari dan tidak memahami bagaimana harga pasaran semasa berkenaan dengan sesuatu barang tersebut. Mereka lebih bergantung kepada label ataupun tanda harga yang dipamerkan kerana menganggap itu adalah tanda yang legal dan berada di bawah pemantauan pihak kementerian. Lalu oleh kerana ada label itu, ada tanda harga yang dipamerkan, maka mereka sepenuhnya memberikan kepercayaan tanpa menyedari ianya telah dimanipulasi melalui pameran tanda harga tersebut. Dan kalau kita lihat pada pindaan terbaru ini pula, untuk memastikan tanda harga itu perlu memasukkan semula sebagaimana kita bincang tadi, cukai, duty, cas perkhidmatan, cas kerajaan dan semuanya yang dikenakan ke atas barangan ataupun perkhidmatan mereka. Saya kira ini boleh jadi satu lagi peluang. Boleh jadi satu lagi peluang untuk pihak tertentu mewajarkan tindakan mereka memaparkan satu harga yang melambung tinggi, yang tidak munasabah dalam keadaan pengguna pada waktu itu tidak mempunyai maklumat yang jelas. Lalu mereka menganggap ini mungkin kerana harga itu telah termasuk dengan cas-cas ataupun cukai-cukai yang telah pun dikenakan ke atas peniaga ataupun ke atas barangan tersebut. Lalu mereka hanya membayar dan membeli tanpa mempunyai maklumat yang jelas.
Itu tak termasuk lagi dengan mungkin penipuan berlaku kepada grade ataupun kualiti barang tersebut. Dan juga penipuan terhadap timbangan dan juga sebagainya. Jadi saya harap pihak kementerian dapat mempertingkatkan tahap penguatkuasaan dan juga pemantauan itu. Tuan Loh, imbang sikit. Sila. Terima kasih Tan Sri. Saya ingin juga nak menyampuk sikit menarik perhatian saya tentang yang kita selalu jumpa menteri. Bila pergi kedai, dia orang tanya, you nak bayar cash ke pakai credit card? Kalau credit card ada GST, kalau cash tak ada. Itu satu. Keduanya lagi ialah kalau dia tanya nak receipt tak receipt. Kalau ada receipt ada GST. Yang tak ada receipt tak ada GST. Macam mana dalam segi penguatkuasaan pemantauan tentang perbuatan sedemikian? Mas. Tuan Sri dan Petua, saya harap pertanyaan serupa itu dimasukkan dalam ucapan saya supaya dapat diberikan jawapan oleh pihak kementerian. Tuan Sri dan Petua, perkara lagi yang ingin saya utarakan di sini ialah kementerian selalunya menegaskan bahawa dengan pelaksanaan GST ataupun cukai GST ini, dia tidak akan memberi kesan kepada kenaikan harga barang di pasaran. Tetapi malangnya mengikut pemantauan saya lah, saya dapati ianya berlaku sebaliknya daripada apa yang diwar-warkan. Sebab harga barang tetap naik. Dan apabila kita tanya pada peniaga kenapa naik harga barang ini, jawapan standard mereka ialah kesan langsung daripada mereka dikenakan GST. Itu tak termasuk lagi dengan kenaikan harga barang, satu hal. Kemudian berlaku pula peningkatan inflasi. Daripada, kalau kita lihat, daripada Januari sehinggalah ke Jun sampai 3.6%. Jadi ini adalah merupakan satu perkara yang perlu diberikan perhatian. Saya nak jawapan daripada pihak kementerian, benar sejauh mana GST itu menurunkan harga barang. Kalau boleh tolong senaraikan. Kemukakan kepada kita satu persatu senarai barang-barang yang telah pun didapati harganya turun ekoran daripada GST. Yang Berhormat, terima kasih. Saya tertarik juga dengan apa yang tadi dibincangkan oleh Yang Berhormat pada Temelo dan juga apa yang dibangkitkan oleh rakan saya daripada YB Limbang mengenai charges tambahan yang dikenakan oleh peniaga-peniaga seperti apa yang YB Limbang katakan tadi mengenai kalau sekiranya menggunakan ni, jadinya GST akan dikenakan. Lagi satu yang banyak kita hadapi dengan kedai-kedai ataupun peniaga-peniaga ni adalah apabila menggunakan kredit card. Kalau guna kredit card, dia ada charge tambahan lagi selepas daripada itu. Tu saya nak tanya dengan YB Temelo mengenai ini, adakah benda ni juga perlu kita ambil kira sebab ianya adalah kos-kos yang incur yang terjadi kepada kita selaku pengguna juga, termasuklah kita ni antara kita sebagai pengguna. Terima kasih. Ya, Muhammad Temulo, sambung sikit. Boleh Tan Sri? Sure. Terima kasih Tan Sri, terima kasih Yang Muhammad Temulo. Saya tertarik dengan soalan Yang Muhammad Temulo yang menanyakan tentang harga barang yang telah menyebabkan dikenakan GST dan harga barang itu telah berkurangan seperti yang telah dimaklumkan apabila GST dilaksanakan. Yang Muhammad Temulo tadi telah minta senarai barang secara terperinci. Saya juga nak sambung sikit daripada persoalan yang ditimbulkan oleh Yang Muhammad Temulo. Yang Berhormat Menteri juga perlu memberi senarai barang yang sebenarnya telah meningkat disebabkan oleh GST. Antara dia nafikan atau senaraikan, inilah barang-barang yang telah meningkat dan inilah punca kerana ia meningkat. So dia dua-dua belah kita perlu dapat jawapan daripada Yang Berhormat Menteri. Masih Yang Berhormat Temelo. Yang Berhormat Temelo. Mohon cerah sikit. Terima kasih Tan Sri Yang Dipertua. Terima kasih YB Temelo. Ada satu lain aspek. Ada ramai konsultan termasuk arkitek dan engineer bagi saya aduan. Sebab dia bila dia bil dia punya klien, sebelum dia terima apa-apa pendapatan, dia kena GST. Dan kalau lewat bayar kepada pihak custom, kena denda. So sebelum dia dapat itu wang, dia terpaksa bayar GST. So saya dengar pun ada satu firma
consultant engineer terpaksa tutup walaupun sudah buat bisnes 20 tahun. Apa pandangan Ali yang berbuat Temelung? Mohon jelas sikit, Temelung. Mohon, goping belakang. Okey, sudah. Terima kasih Tuan Sri Yang Pertua dan terima kasih Temelung. Ini berkenaan dengan harga barang ini. Sebab baru saja kita mendengar daripada Yang Amat Berhormat Bagan Datuk yang mengatakan soal harga barang di kedai rakyat satu Malaysia yang lebih tinggi kalau dibanding dengan minimarket yang lain. Jadi sebenarnya kita tahu di mana kedai rakyat satu Malaysia ini mendapat peruntukan daripada kementerian dan kerajaan untuk urusan kedai rakyat satu Malaysia, di mana kedai tersebut memberikan khidmat di mana harga barang sepatutnya lebih rendah kalau banding dengan minimarket yang lain. Tetapi sebaliknya, Yang Amat Berhormat Bagan Datuk mengatakan bahawa harga di kedai rakyat satu Malaysia itu lebih mahal daripada apa yang sepatutnya. Jadi saya mohon pandangan daripada Temelung berkenaan dengan perkara ini, adakah ini sepatutnya berlaku? Sekian. Terima kasih kepada semua rakan-rakan. Tuan Sri Yang Pertua, saya kira semua pencelaan itu adalah berbentuk persoalan-persoalan yang dikemukakan kepada pihak kementerian. Jadikan dia sebagai satu koleksi pertanyaan saya juga kepada pihak kementerian untuk diberikan jawapan supaya kita daripada pihak pengguna tidak lagi nanti ada bayaran-bayaran ataupun kos-kos dan harga-harga yang tersembunyi yang terpaksa dibayar sewaktu kita bermuamalah ataupun melakukan urusan jual-beli, termasuklah melalui kos-kos yang terbunyi daripada kad kredit ataupun maupun kad debit dan seumpamanya. Baik, Yang Dipertua, berikutnya saya ada satu lagi perkara yang ingin dikemukakan di sini ialah susulan daripada cadangan cukai pelancongan terhadap industri perhotelan dalam negara kita ini, yang sudah pasti saya dapati di luar sana ada pro dan kontranya. Dan saya juga bimbang dengan kawalan harga yang lemah pada hari ini oleh pihak yang berwajib. Dia akan menyebabkan situasi yang lebih membebankan rakyat dalam negara kita sendiri, terutamanya nanti sewaktu nak menyewa hotel, kita terpaksa membayar satu kos yang sepatutnya kos itu ditanggung oleh pihak pelancong-pelancong yang asing yang datang keluar daripada luar negara yang ingin menginap di hotel. Tetapi turut sama membebankan rakyat negara kita sendiri, dan saya kira tidak mustahil selepas ini pemilik-pemilik hotel sebahagiannya akan manipulasi undang-undang ini untuk meningkatkan cas perkhidmatan yang diberikan. Jadi saya tidak mahulah nanti rakyat Malaysia ini hanya mampu dan hanya boleh tinggal di hotel-hotel bajet saja, tak boleh pergi ke hotel 3 bintang dan ke atas kerana mempunyai cas yang tinggi dan juga yang telah dikenakan kepada hotel ini. Jadi saya minta supaya pihak kementerian dapat melihat situasi ini dan menyediakan satu mekanisme pemantauan yang berkesan. Kan inilah yang menjadi isu pokok sebenarnya. Kerana kita dah banyak dah buat pindaan dan juga telah melihat akta ini dibentang. Tetapi bagaimana tentang penguatkuasaan? Dan seterusnya akhir saya nak sebut ialah, Tuan Sri Yang Dipertua, Mahkamah Session Khas Anti Pencatutan ini telah pun ditubuhkan pada April 2015 yang lalu. Dan ianya adalah bertujuan untuk mendakwa kes-kes pencatutan daripada peniaga-peniaga yang suka mengambil kesempatan menaikkan harga yang tinggi secara sesuka hati. Dan ia juga tertakluk di bawah Akta Kawalan Harga dan juga Anti Pencatutan 2011. Jadi saya ingin bertanya, sehingga Jun 2017 tahun ini, berapa sebenarnya jumlah kes yang telah dibicarakan dalam mahkamah tersebut dan berapa notis pencatutan yang telah dikeluarkan oleh pihak penguatkuasa? Selain daripada penguatkuasaan yang tegas, Tuan Sri Yang Dipertua, saya ingin juga bertanya, apakah langkah kerajaan untuk memberikan pendidikan kepenggunaan kepada rakyat supaya mereka bukan saja mengetahui hak mereka sebagai seorang pengguna, malah juga mereka mempunyai pengetahuan untuk bertindak sekiranya mereka berhadapan dengan isu-isu yang kita bincangkan pada hari ini, manipulasi harga dan seumpamanya. Sebab
ramai di kalangan pengguna-pengguna ini, mereka tidak mengetahui hak mereka dan juga mereka tidak tahu apakah kuasa mereka sebagaimana disebut oleh Lipis tadi. Pengguna mesti menggunakan kuasa. Ya betul, menggunakan kuasa. Tapi mereka tidak tahu bagaimana mereka nak mengaplikasikan kuasa kepenggunaan yang ada kepada mereka. Jadi ini saya harap pihak kementerian mengambil satu langkah yang wajar untuk membuat satu pendidikan kepenggunaan yang lebih menyeluruh, lebih holistik maknanya, sampai ke peringkat akar umbi, rakyat, sehingga semua peringkat termasuk di desa, di kampung, di felda, mereka tahu untuk menggunakan hak mereka sewaktu mereka berdepan dengan urusan jual beli ini. Terutamanya apabila pergi ke gedung-gedung jualan yang besar, jadi mereka mungkin berdepan dengan kos-kos yang tersembunyi, yang tak disedari, yang telah pun didedahkan banyak pihak dalam Dewan yang mulia ini. Jadi itulah yang saya ingin kemukakan kepada pihak kementerian. Terima kasih Tan Sri Yang di-Pertua. Terima kasih.